kapasiti yang ada dalam diri manusia. Kita pisahkan. Yang satu kita kata bahagian hati dan perasaan, jiwa dan kerohanian. Yang satu lagi akal, pemikiran dan kefahaman. Kita terikut-ikut seperti mana yang disangkakan oleh orang yang bukan Islam. Sebab bagi mereka ini two different faculties. Dipisahkan. Berfikir itu dengan akal, Ustaz, ya kan? Akal manusia, the human brain, the human mind. Itulah tempat kita berfikir, kita merenung. It's where we store knowledge and information, ya kan? Bila orang kata wise, bijak, cerdik, pandai, knowledgeable, is about the brain. Tapi yang namanya perasaan, hati, kejiwaan, iman, kerohanian, itu hati, Ustaz. Hati, perasaan. Tapi kita lihat dalam Al-Quran, Allah tidak pisahkan antara hati dengan pemikiran. Kalau kita gunakan kefahaman cara orang bukan Islam, kita akan bingung, apa benda ni hati berfikir. Tapi dalam Islam dari awal lah, tidak memisahkan antara iman dan juga pemikiran. Kita lihat ya contoh dalam surah Al-An'am ayat 25. Bila Allah Subhanahu wa ta'ala cerita tentang golongan musyrikin yang syirik kepada Allah, ya? Allah kata apa? Wa ja'alna 'ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adanihim waqra. Orang yang tidak beriman yang syirik kepada Allah ini, Allah kata, dan kami jadikan pada hati mereka itu ada penghadang. An yafqahuhu, sampailah mereka itu tidak boleh memahami. Saya ulang lagi sekali. Allah kata orang musyrikin ini, kami jadikan akinnatan, penghadang, penutup pada hati-hati mereka, in their hearts. An yafqahuhu, sampai mereka tidak boleh memahami. Patut faham, mengerti, understand, itu kan akal. Tapi Allah kata bukan penghadang akal, penghadang hati. Kenapa tu? Orang yang beriman kena faham. Kerohanian dengan kefahaman, dua-dua lengkap melengkapi. Dia tidak boleh dipisahkan. Kalau dipisahkan itu jadi masalah. Dalam diri kita bergaduh. Dalam diri kita, cuba faham, dalam diri kita ada peperangan. Perang apa? Antara apa yang kita fikirkan dengan apa yang kita rasakan. Itu yang jadi masalah selalu. Ini benda aku tahu tak bagus, dosa. Ni kalau buat suami marah, ya kan? Sebagai contoh, ya kan? Itu akan dicakap. Tapi hati nak buat juga. Hati nak juga. Kalau boleh tiap-tiap bulan nak pergi tingkat 2 tepi tangga. Padahal tahu suami tak suka, ya kan? Tapi hati nak juga. Kalau yang ininya kuat, tak apalah, sayang abang nombor 1. Besok lusa boleh minta, abang bersedia, insyaAllah saya beli bang ya. Walaupun hatinya tak. Tapi kalau yang ini tengah kuat, yang ini kurang, mana dia peduli? Alah, laki aku kalau marah-marah aku setakat cakap 2-3 hari baiklah. Masakan sabar belacan dia terus baik. Tahuan suami tak suka, tapi nak buat juga. Ibu, ini saya sebut ni bukan nak kenen-kenen kaum ibu, tidak ya. Senang cerita begitu. Yang suami pun begitu juga. Tahu kalau 1 minggu itu sampai 3 hari lepas kerja nak duduk kedai kopi makan pisang goreng lah, beef stick lah, sampai pukul 11 malam baru balik jumpa member. Senin pun gitu, Selasa balik awal, Rabu pun begitu, Kamis balik awal, Jumaat pun macam tu. Tahu istrinya tak suka. Tahu di rumah istrinya sedang perlukan kehadiran suami untuk sama-sama bimbing anak-anak, sama-sama lihat keperluan persekolahan anak-anak. Walaupun istri itu istri yang hebat, boleh uruskan rumah tangga, tapi dia ada keperluan. Mana suami aku? Ya kan? Suami tadi dia tahu tak patut macam tu, tapi hatinya nak buat. Kenapa? Ada konflik dalam diri dia. Ada clash, ada pertembungan antara pemikiran dengan hati dan perasaan. Orang beriman patutnya tidak ada clash itu.
Sebab apa? Sebab antara akal dengan hatinya bersatu. Hatinya berfikir, kerohaniannya merenung, jiwanya tadi berakal. Antara penyakit orang-orang musyrik, kata Allah SWT, sebab ada penutup yang menyebabkan hati mereka tidak faham. Ini kalau kita share, kita kongsikan dengan pakar-pakar jiwa, katalah orang tak beriman, bingung dia, apa benda orang Islam, apa benda Quran ni? Hati berfikir, doesn't make sense. Kita lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang orang munafik pula. Orang munafik ni satu perangai dia dalam Quran beberapa tempat. Cerita tentang mereka ni kalau sampai masa nak berjuang berjihad, diajak oleh Nabi SAW menghadapi musuh, dia macam-macam alasan. Tak apalah ya Muhammad, kau pergilah, kita jaga orang perempuan kat Madinah. Pasal tak nak pergi berjuang, takut. Kita ada orang tua nak jagalah ya Rasulullah. Kita